Kecemerlangan bidang pendidikan dalam kalangan pelajar Terengganu akan diteruskan menerusi program sedia ada selain melaksanakan beberapa penambahbaikan mencakupi pelbagai aspek. Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, dalam berdepan situasi semasa serta cabaran globalisasi, bidang teknologi maklumat adalah antara perkara yang diberikan penekanan khusus. Menurut Ahmad Samsuri, pihaknya sentiasa membuka ruang pada golongan akademik dan profesional bagi berkongsi idea dalam membantu merealisasikan hasrat kerajaan. Itu kita cuba ubah cara. Antaranya ialah projek rintis iClass dan pengukuhan penguasaan pelajar dalam bidang ICT melalui Smart School Qualification Standard dari KPM daripada Kementerian Pendidikan sendiri. Terengganu juga merupakan pengguna terbaik virtual learning environment peringkat kebangsaan dengan pencapaian logging dan aktiviti murid tertinggi di Malaysia. Dan banyaklah aktiviti-aktiviti yang terlibat di kalangan pelajar-pelajar ini seperti digital competency score, digital storytelling animation dan macam-macam perkara. Menurut Ahmad Samsuri, kerajaan negeri turut memperkenalkan program Fityah Terengganu atau FATEH melibatkan 8,000 pelajar tingkatan 3 seluruh negeri Terengganu. Usaha berkenaan diperkasakan dengan peruntukan 1.36 juta ringgit melalui program Generasi Islah Falah Terengganu, GIF dan program Transisi Personaliti Remaja PTPR. Adakan perbincangan mereka supaya aspek-aspek soft skill anak-anak pelajar ini dipertingkatkan, memberikan keyakinan kepada mereka supaya mereka bukan sekadar boleh berdiri dan bercakap bahasa Inggeris dengan baik, bahkan boleh berdiri dan bercakap bahasa Malaysia dengan baik. Dan kita juga di negeri Terengganu ini ada pertandingan pengukuhan, program pengukuhan bahasa Inggeris dan bahasa Arab, dan mereka juga seharusnya mengambil peluang ini untuk berdiri di hadapan publik. Pada pembentangan bajet 2019, dana bantuan berjumlah 12 juta ringgit diperuntukkan, termasuk bantuan pakaian dan alatan sekolah di peringkat sekolah rendah dan menengah. Kerajaan negeri turut menyediakan beasiswa khas kecemerlangan untuk anak Terengganu sebanyak 6.5 juta ringgit dengan keutamaan kepada golongan B40.